Hukum laki-laki pakai kain batik. Jadi kalau dipakai itu sehingga dilihat orang kata perempuan, haram. Dari pakai rumah iwak kerja, tak haram. Kerana ikut adab setempat. Kerana adab orang Batak Timur, pakai kain batik dah orang lelaki. Pakai kain batik dah. Nak-nak orang belah patah. Nak? Haa, orang ke laut. Kan pakai kain batik? Neh? Haa, jadi tak haram. Kerana menjadi adab yang diterima ramai. Neh? Haa. Tapi dia pakai kain batik, dia pergi makan hulu. Nampak? Pakai haju kurung. Haa, haram lah. Nah. Kerana tu kroh. Cara pakai tu macam orang puang. Nak?